Yang pertama, sambutan ini dibuat dah berkurun-kurun. Semua orang kena tahu bahawa tidak ada tekanan kepada mana-mana pihak. Tetapi sebab nak tunjuk bahawa seseorang itu lebih Islami, maka pemuda PAS buat pernyataan. Kemudian disangkal oleh rakan mereka. Saya percaya semua ni pun nanti dia kata UMNO jugalah yang mendalangi. Tapi nak beritahu, tidak ada pun sebab yang meminta mereka buat kenyataan. Tapi yang nak saya beritahu ni, dalam perkara sekecil sambutan Hari Valentine, mereka tidak boleh sepakat, malahan bergaduh. Bagaimana kita nak beri kepercayaan untuk mereka duduk sekali dalam mentadbir negara? Ini hanyalah mainan biasa di kalangan mereka yang akhirnya melengahkan banyak perkara. Dan saya rasa Hari Valentine ini pun akan berlalu seperti dengan apa pendirian mereka. Lepas ni orang akan lupa bahawa mereka tidak akan sepakat dalam apa-apa perkara. Kedua, saya nak beritahu, saya percaya dalam banyak urusan, bukti ada banyak, yang selalu akan kerugian adalah PAS. Ini bukan kali pertama. Dalam isu mengeluarkan lesen hiburan, dalam isu menjual minuman keras, dalam soal-soal yang berkaitan dengan agama, banyak kali yang akan mengalah adalah PAS. Yang tidak akan berganjak walau seinci adalah DAP. Walaupun PAS mengatakan bahawa perjuangan Islam mereka sudah diterima oleh DAP, walaupun UMNO dia kata daripada dulu jaga, orang Cina tak boleh terima, tapi Islam yang dibawa oleh mereka ini mudah diterima. Akhirnya perkara tersebut telah makan diri apabila di Selangor exco yang jaga agama bukan datang daripada PAS pun. Jangan percaya, jangan kita kata dia percaya Islam yang dibawa oleh PAS. Malahan PAS pun tak diberi kepercayaan untuk jaga Islam. PAS hanya jaga di Selangor adat istiadat Melayu, belia dan sukan. Macam mana nak kata orang Cina percaya dengan corak kaedah yang dibawa oleh mereka kalau portfolio agama pun diberi kepada PKR? Maknanya ini bukti jelas dia tak percaya dengan PAS. Malahan saya percaya Kapal Singh tak pandang pun kenyataan pemuda PAS tentang amaran yang diberi. Dia akan tetap kekal begitu. Dan kalau tidak kita imbas kembali, isu ni pun akan berakhir begitu sahaja. Tetapi ia sebenarnya lebih kepada nak mengalih pandangan tentang kedudukan mereka yang semakin dipersoalkan, khusus dalam isu Hassan Ali umpamanya. Jadi kepada penyokong PAS, perlu diisi dengan perkara selain daripada Hassan Ali. Sebab itu isu Hari Valentine dijadikan seolah-olah perjuangan pemuda PAS.